pusing badan apa? Yang pusing lari ni, kuali ni. Dia kena panas. Oh. Sama panas. Oh, bila pusing, panas semua sama. Panas dia belak lah. Jadi masak elok lah. Special eh? Hmm. Special buah apa? Special sotong, cincang udang, telur. Oh. Apa-apa lah. Ini kuah dia. Cabai. Kuah cabai macam? Ini kuah tomato. Kuah tomato. Ini kuah kacang pasbo lah. Kuah kacang pasbo ya. Ini kuah udang, mie rebus ni kuah udang. Oh, kuah mie rebus. Ha. Ni campur empat jenis baru jadi mie rebus. Oh, ya. Yeah. Ha, pasbo satu jenis saja. Oh. Kita tepi.
poli ni dia kena panas. Oh, sama panas. Oh, bila bila pusing panas semua sama. Jadi masak eloklah. Sinya bau sengit. Sinya bau sengit. Mie goreng lagi. Gebu wangi bang. Oh, dia memi lembut. Kata baru 32 tahun. Dah berniaga 32 tahun.